Okey. Nak. Ha? Nak. Oh, boleh, boleh. Sana. Oh, tak ada. Ada. Tolak belakang. Sekejap. Lihat. Okay. Oop. Oop. Susah lah tu. Kaki letak atas lah. Okay. Dia lepas. Okay, boleh. Okay, dah dah. Sekejap, kita pas sikit. Dah, pegang handle, pegang handle. Apa je? Pegang handle, pegang handle. Handle, handle. Handle dulu. Okay. Okay, control lah. Tak boleh. Sekejap boleh lah. Relax lah. PD, PD. Polisen. Ha, mana ni? Senawang. Oh, Senawang. Okay, tu. Kita KL. Tak ada. KL. Dekat KLCC. Kat mana? Driver. Oh. Bos Maiden. Oh. Oh, eh, tapi jauh ni tu. Tak ada ni. 10 tahun. Ya Allah. Tahan lah. 10 tahun ulang alik. Motor dah 3 motor. Ni ketiga ni? Aku jam je. Tak kena tukar motor baru lah. Haa, tu ada. Y2 kan? Haa, boleh lah tu. Tunggu Honda baru tu lah. Haa, Honda. Honda ada yang baru tu nak keluar kan? Oh. Tengah. Haa, boleh lah, relax. Eh, tapi Senawang naik motor ni berapa jam? Jam 15 minit. Woi, ya Allah. Sampai Bangsa. Sakit kan tu? Sejam 15 minit. Eh, tapi okey lah, Senawang okey, dekat je lah. Dekat sini sikit.
Sorry. Boleh? Tunggu. Tunggu. Kita jalan dia. Hei, siapa? Jom. Tak sempat ke besi tadi, sempat. Haa, sempat kot. Tadi jalan terus tu, ingat. Boleh sampai sini kan? Tak sempat. Tak sempat. Tak corner tu tadi habis. Aduh. Biasa lah, motor kap memang, kapcai memang saya. Hari tu bawa kat motor. LC. Memang pergi balik memang isi dulu lah, memang tak berani lah. Sampai kat sungai besi isi. Balik pun isi. Jangan. Kalau apa? Salah bajet. Jangan berani ambil risiko. Haa, dua ada. Jauh tu ni. Sekaranglah. Boleh buat laju sikit? Saya try buat laju sikit. Getah dia jauh ke? Oop, dia mahu kuat sikit. Sekejap, kaki penat. Boleh? Boleh? Okay. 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 Oh, ya Allah. Wuih, kaki penat. Gila penat. Susah kalau tak ada dia punya full pad belakang tu. Kalau full pad belakang tu ada sensor sikit lah. Tapi kalau tak ada yang depan tu, wuih. Sakit kaki. Sebab nak tolak dia punya beban tu lain. Okay. Wah. Sakit kaki aku. Sakit kan apa? Lengoh ah. Okay lah. Abang tu pun duduk senawang kerja kat KL. Lebih kurang sama dengan aku lah. Oh, ya Allah, penat. Maaf eh. Tadi low gear je. Relax. So, kalau korang nampak korang susah-susah, minyak ada, tolong lah tolak. Bukan ni pun. Apa? Kadang-kadang kita sendiri kena. So, wah. Okay, kita kena. Bye-bye.